Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744 mendahului berita. Dimulakan dengan rangkuman berita utama dalam segmen esensi. Malaysia kemuka 6 gesaan kepada pemimpin negara-negara Islam untuk bantu rakyat Palestin yang terus ditindas Zionis. Ini termasuk terus desak Israel segera laksanakan gencatan senjata dan wujudkan lebih banyak koridor kemanusiaan ke Gaza. Selain gesa pemberhentian serta-merta pembinaan penempatan haram dan mengusir penduduk Palestin yang dilakukan Zionis. Serta siasat dan dakwa rejim atas pelanggaran undang-undang antarabangsa termasuk jenayah perang. Gesaan dibuat Perdana Menteri pada sidang kemuncak tergempak OIC. Dalam pada itu, Perdana Menteri akui kesedaran masyarakat dunia untuk sokong perjuangan rakyat Palestin meningkat drastik. Ini termasuk di negara-negara barat. Perkara itu dibuktikan menerusi penganjuran berterusan demonstrasi besar-besaran menentang kekejaman Zionis. Selaku jentera yang menyokong agenda kerajaan, organisasi sektor awam perlu memperkasakan penyampaian perkhidmatan secara telus, cekap dan mesra rakyat. Perdana Menteri berkata perkara itu perlu bagi memastikan negara dan rakyat dapat menikmati keharmonian serta kemakmuran yang berterusan. Kerajaan Madani menekankan kemampanan dan kesejahteraan manusia secara holistik supaya dasar kerajaan serta pelaksanaannya memberi manfaat kepada rakyat. Bahasa Melayu perlu dijadikan bahasa bersama. Ia membentuk jati diri dan personaliti rakyat Malaysia. Justeru tegas Timbalan Perdana Menteri Datuk Dr. Ahmad Zahid Hamidi, bahasa Melayu perlu dimartabat dan dipertahankan. Bahasa kebangsaan itu merupakan antara instrumen utama dalam memperkukuh perpaduan, keharmonian dan kesejahteraan rakyat berbilang kaum di negara ini. Ini pula mengenai bantuan untuk penduduk terjejas banjir di Perak. Setiap keluarga terlibat akan terima bantuan tunai RM500 secara sekali beri. Peruntukan yang diluluskan Perdana Menteri menerusi mesyuarat Kabinet pada Jumaat itu akan disalur segera. Ia melibatkan sejumlah keseluruhan RM77,500. Bantuan akan diselaras NADMA. Sementara itu, RM5 juta diperuntukkan Felda bagi membantu peneroka terkesan bencana tahun ini, terutamanya banjir. Menurut pengerusi Felda, peruntukan tersebut meliputi perancangan naik taraf 80 PPS. Ia mampu menampung 27,000 penduduk terjejas. Felda turut sediakan 2,000 unit kit kesiapsiagaan banjir bagi kegunaan sebelum, semasa dan selepas banjir. Bagi melaksana projek rancangan tebatan banjir di kawasan Dengkil hingga Labuhan Dagang, kerajaan peruntuk RM725.7 juta. Menteri Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim memaklumkan projek dilaksana di Sungai Langat Fasa 1 dan 2. Ia akan memberi manfaat kepada 120,000 penduduk di kawasan terjejas. 9 gerai makanan musnah dalam satu kebakaran di hadapan dataran Teluk Kemang Port Dickson malam tadi. Komando Operasi Balai Bomba dan Penyelamat Teluk Kemang memaklumkan panggilan berhubung kejadian terima pada pukul 7.16 malam. 4 gerai musnah 100%, manakala 5 lagi terbakar 25%. Tiada bangsa dilaporkan terlibat punca kebakaran dan jumlah kerugian dalam siasatan. 2 maut selepas motosikal yang ditunggang dirempuh kereta dipandu remaja berusia 16 tahun. Kejadian berlaku di kilometer 1.9 Jambatan Pulau Pinang arah Perai. Menurut Ketua Polis Daerah Seberang Perai Tengah, kereta terbabit hilang kawalan setelah melanggar sebuah lori sebelum menghentam motosikal mangsa. Kedua-dua mangsa yang berusia 20-an maut di tempat kejadian akibat cedera parah. Pemandu remaja itu dicedera ringan sementara pemandu lori tidak alami sebarang kecederaan. Sementara itu, di Kelantan, 2 lelaki maut selepas motosikal masing-masing bertembung di Jalan Kandis Tok Bali Bacok. Menurut Ketua Polis Daerah Bacok, penunggang pertama dari arah Tok Bali, manakala penunggang kedua dari arah bertentangan. Penunggang kedua datang secara tiba-tiba dari arah bertentangan menyebabkan kedua-dua motosikal bertembung. Kedua-dua mangsa disahkan maut di tempat kejadian. Di Sibu pula, seorang maut manakala 4 lagi cedera dalam kemalangan membabitkan 2 buah kenderaan di sempang Jalan Ulu Oya. Menurut Ketua Zon 4 JBPM Sarawak, sepasukan anggota bomba dari Balai Bomba dan Penyelamat Sungai Merah ke lokasi selepas menerima laporan berhubung kejadian. Kesemua mangsa dihantar ke Hospital Sibu untuk tindakan lanjut dan rawatan.
operasi mencari dan menyelamat seorang guru lelaki yang dilaporkan hilang di hutan pusat rekreasi Sedim Kulim melibatkan tiga zon pencarian. Ketua Zon 3, JBPM Kedah berkata operasi digerakkan sejak Jumaat. Laporan berhubung kehilangan mangsa Muhammad Hafiz Jasmin diterima 4.25 minit petang Jumaat. Ini pula mengenai kehilangan seorang lelaki OKU. Polis mohon bantuan orang ramai untuk membantu mengesan lelaki tersebut yang dilaporkan hilang sejak 4 November lepas. Polis Kuala Lumpur dalam kenyataan memaklumkan Muhammad Azwan Azman, 28 tahun, kali terakhir dilihat ahli keluarganya di kediaman mereka di PPR Seri Malaysia Fasa 11, Taman Desa Petaling. Lelaki berkenaan mempunyai masalah psikiatri serta luka di lutut yang menyukarkannya berjalan. Cuba ceroboh negara melalui laluan haram, pendatang asing tanpa izin parti dicekup di hutan sempadan Malaysia Thailand Bukit Kayu Hitam. Kesemua mereka berumur antara 17 hingga 40 tahun dan tiada dokumen sah. Markas Division Kedua Infanteri Malaysia memaklumkan penahanan kesemua parti di ketika rondaan bermotosikal dilakukan Brigade ke-6 Infanteri Malaysia. Lebih 50 pekebun berada dalam ketakutan selepas menemui bangkai lembu yang dipercayai dibaham harimau belang di Gua Musang, Kelantan. Selain bimbangkan keselamatan, rata-rata pekebun risau menghadapi kerugian sekiranya ancaman berkenaan terus berlaku. Sementara itu, Adun Galas berharap pihak perhilitan dapat mengambil tindakan segera sebelum perkara itu tidak diingini berlaku. Mesti Nafi lantik pihak ketiga atau konsultan untuk menyampaikan sebarang informasi dan hebahan mengenai skim dana R&D kementerian itu kepada umum. Mesti telah menerima pertanyaan berhubung penganjuran bengkel bimbingan dan fasiliti permohonan grant Applied Innovation Fund dan sistem dana bersepadu. Bengkel tersebut mengenakan yuran RM1,800. Mesti tidak pernah anjur sebarang bengkel yang menuntut bayaran daripada orang awam. Banjir kilat di Kampung Padang, Baling, Kedah. 14 penduduk dipindahkan sementara waktu ke rumah JKK Kampung berkenaan. Kesemua mereka diselamatkan JBPM malam tadi selepas laporan diterima pada pukul 8.43 minit malam. Menurut Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Baling, pihaknya mendapati paras air setinggi 0.6 meter dan 8 rumah terjejas membabitkan 4 keluarga. Hujan berterusan dijangka berlaku di pantai timur dan utara Semenanjung serta timur Sabah bermula 16 hingga 18 November ini. Met Malaysia memaklumkan berdasarkan analisis modal moler cuaca, luaran monsun dijangka berlaku di kawasan terlibat. Ia boleh menyebabkan peningkatan kelembapan yang berpotensi membawa hujan berterusan dalam tempoh tersebut. Met Malaysia sedang memantau keadaan tersebut dan akan mengeluarkan amaran hujan berterusan sekiranya perlu. Orang ramai dinasihatkan sentiasa utamakan kepentingan penggunaan peralatan elektrik secara berhemah sepanjang musim tengkujuh. TNB turut ingatkan supaya semua suis utama di premis ditutup sekiranya air mula meningkat dan diarah berpindah ke PPS. Selain digalakkan menghubungi TNB Caroline jika terdapat pepasangan TNB yang terputus atau tumbang. TNB juga akan bertindak memutuskan bekalan elektrik ke kawasan terbabit untuk sementara waktu demi keselamatan orang awam. Permainan digital mudah alih pendidikan anti rasuah Malaysia Anti-Corruption Commission Augmented Reality atau MACC-AR dilancar SPRM. Inisiatif itu dicetus idea Ketua Pesuruhjaya SPRM sebagai usaha mendekati orang ramai serta murid sekolah agar cakna mengenai peranan SPRM dan bahaya rasuah dalam kehidupan. Aplikasi permainan ini juga untuk digunakan sebagai salah satu bahan bantu pengajar di sekolah. 10 daripada 141 pintu masuk negara dipilih sebagai projek rintis Agensi Tunggal Sempadan Negara SBA. Pemilihan lokasi dijalankan mengikut beberapa ciri dan keunikan kes melibatkan pintu sempadan. Perbincangan terperinci berhubung projek rintis berkenaan sedang giat dijalankan. Ia dijangka boleh dimulakan awal tahun depan. Lebih 200,000 pengunjung memeriahkan sambutan Hari Peladang Peternak dan Nelayan Kebangsaan HPPNK 2023 di Ipoh yang memasuki hari kedua semalam. Menteri KPKM turut menjangkakan kehadiran 350,000 pengunjung pada sambutan hari ini.
HPPNK 2023 kembali menemui masyarakat selepas 4 tahun ditangguhkan. Meskipun berdepan ketidakketentuan pasaran ekonomi global dan domestik, pertumbuhan sektor agro makanan negara kekal positif. Menurut Perdana Menteri, sumbangan signifikan sektor tersebut kepada KDNK pada 2022 berjumlah RM173.9 bilion atau 11.5%. Bagaimanapun, jelas beliau kebergantungan import makanan yang tinggi dan mencecah RM75.5 bilion tahun lalu, cabaran yang perlu ditangani bagi meningkatkan tahap keterjaminan makanan negara. Dalam pada itu, Perdana Menteri berkata potensi sektor agro makanan perlu dikembangkan sebagai antara penyumbang utama negara ekonomi. Fokus Kerajaan Madani masa kini berada dalam landasan yang tepat untuk mengangkat dan memartabatkan sektor agro makanan. Keterjaminan makanan diberi keutamaan tempat khusus dalam Belanjawan Madani 2024. Ia cerminan usaha memperhebat kelangsungan industri agro makanan negara bagi meningkatkan pengeluaran makanan tempatan sekaligus mengurangkan kebergantungan import. 6,000 duit syiling peringatan sempena sambutan ulang tahun Lembaga Pertubuhan Peladang ke-50 dilancarkan BNM. Ia sebagai menghargai jasa peladang, penternak dan nelayan yang telah bertungkus lumus membangunkan sektor pertanian negara. Duit syiling berkenaan dilancarkan sempena sambutan HPPNK 2023 dan akan dijual pada harga RM10 bermula Disember. Dianggarkan 364 juta e-sisa dihasilkan setiap tahun di negara ini. KKD melalui MCMC menggiatkan inisiatif hijau menerusi program Kita yang kumpul dan kita semula gadget lama bagi mencapai matlamat untuk mengurangkan jejak karbon. Orang ramai boleh hantar gadget lama atau rosak ke pusat pengumpulan e-sisa MCMC agar ia dapat dikita semula atau dirupuskan melalui proses yang betul. 11,078 orang rakyat Palestin terbunuh akibat serangan udara dan artileri yang dilancarkan rejim Zionis sejak 7 Oktober lalu. Lebih memilukan, 40% yang terkorban adalah kanak-kanak. Dianggarkan 150,000 orang penduduk Gaza telah melarikan diri meninggalkan kediaman sejak 3 hari lalu. Ini susulan tindakan rejim Zionis yang meluaskan operasi memasuki kawasan tengah Gaza. 39 bayi meninggal dunia di unit rawatan rapi Hospital Al-Shifa Gaza akibat kekurangan oksigen. Perkara itu dimaklumkan Kementerian Kesihatan Palestin. Hospital yang terletak di Semenanjung Gaza terjejas teruk akibat serangan Zionis. Hampir separuh fasiliti kesihatan di Gaza lumpuh manakala selebihnya beroperasi di bawah kapasiti sebenar menurut pegawai WHO. Laporan turut menyebut hampir 120 serangan dilancarkan rejim Zionis ke atas hospital di bandar Gaza setakat hari ini. Israel sebelum ini mendakwa tindakan itu dibuat bagi memburu pejuang Hamas yang menjadikan hospital sebagai tempat operasi. Lebih 160 kenderaan berperisai rejim Zionis berjaya dimusnahkan pejuang Hamas. 25 daripadanya dimusnahkan dalam tempoh 48 jam. Perkara itu didedahkan jurucakap Abu Ubaidah. Ini dianggap sebagai satu kejayaan buat Hamas mengambil kira jurang besar dari segi aset ketenteraan. Sementara itu, sayap kanan Hamas, Brigade Al-Qassam pada Sabtu telah mengeluarkan rakaman video operasi yang menyasarkan aset ketenteraan rezim Zionis di Gaza. Rakaman video kurang 50 saat itu memaparkan tentera Brigade Al-Qassam melancarkan roket ke arah kereta kebal Israel. Bagaimanapun, agensi media Reuters tidak dapat mengesahkan lokasi tepat dan tarikh sebenar video itu dirakam. Kanta 744 berakhir di sini. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Malaysia Merani, tekad perpaduan penuhi harapan. Dan selamat menyambut Deepavali.